这两个字在我们心里面，我们真的有感受到耶稣的平安在我们的心里面吗？那我在受洗的那个当下的时候，我在反思的是平安对我来说是有什么样的一个帮助。那今天老师的分享再一次让我知道，平安它是开始也是结束，让我知道的是就好像上帝一样，他是起初也是末了。所以在我们今天所读的经文里面，他就告诉我们，当我们有任何的苦难，但是神会加添我们信心跟刚强，因为他与我们连结，平安就是平安。所以我想要邀请弟兄姐妹跟你的前后左右的人说，主基督，
是风啊，你今日晚间我父母，父母伊会就是讲，哈利路亚，那哈利路亚，人如问他他哪里？一他他哪能他妈他一他他哪能他妈？Kita tandangan tamat hari prio dan kene ni iya ini ni mana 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 ni pancar tu barat tujuan balai ni pada mana kami cuai mu pat wata kecung kasih nau lah kau yang kecung juga kita yami ini kasih nau ini siapa kami cuai ini hamba mengau le ni cakar tu barat niNanti pada ini, nanti dikempeli juri ini akan terlihat pasti sisi ini takut. Misal kau keingin, kita buat kesilangan. Kita kalau mau lihat sendiri, tak siap hangat. Jujui kanan dengan tak tahu ini. Ngata yang tua takut kecanda. Ngata kan ada rungkan menghiyo belah ini kan. Ini kika yang, kika yang paksa yang berhak dari juri. Kembelah tak.Juri utama tengahan Yesus Kristus ni saya ada tanggung tentang mengutus pak dan saya kita tanda justru tanda tanda ada soalan kalau cak tanda mengau ke sikap manusia mengau cak tanda itu mengau cak tanda mengat kalau cak tanda penais pada tidak penais ni kenyataan dengan kita so ini mengau cakWana malu ke Pak Rungu pada Rujak Ini senhei Yesus Kristo Kika kisika patah Ini senhei Yesus Kristo Ini semua putung itu Kena uwita Anak buka kia Wata tanah suarga Rujak tada Ya dan nunum anak mana Jadi Kebrehe dulu Kebrehe dulu Saya mau wakil jangan Kebrehe dulu kan Saya senhei Rujan sebiawa Rujan sebiawa ini ngawah manaWana nak malu senhei untuk barang ni isu senhei dalam hasil jiwaku kita rendah.我相信主最喜悦，因为他最喜欢真诚。啊，我很荣幸能够认识西蒋姐妹，还有莉亚的爸爸啊，还有就刚认识那个我妹妹的妈妈，我记得。瑞堂，对对对，哈，他们都非常有恩赐。我祝福这个教会在敬拜赞美上面，尤其是儿童的事工能够更茁壮，啊，青少年能够做更茁壮，因为你一个教会有赞美，撒旦就不容易进来，他最怕这个，啊，当你开口赞美的时候，51篇里面就是主说，求你让我的口张开，我们要张口赞美是最困难的，但是如果你一旦赞美，
这是非常美的事。还要祝福弟兄姊妹把孩子献出来，孩子献出来做小立位人，做立位人是很蒙福的啊！我就是一个经历，你不用担心你的吃喝，上帝都会为你预备，因为你把他的事摆在第一先。我们常常知道有一句话，你要先求他的国和他的义，这些东西都会加给你。把孩子奉献出来啊，来赞美啊！我很感动，非常好的牧者，非常简单的信息，但是带着力量啊！谢谢大家，我很荣幸来这里。不管是过圣诞周、复活节，或圣诞节等等，我觉得无论是过什么节日哈，都再次警醒自己跟上帝的关系有没有更好哈。那我觉得包括受难周到复活节这一周呢，其实也虽然说很忙，然后没有办法来教会参加像礼拜五的那个祈祷会，没有办法来哈，但我觉得上帝的话总是会一直在我们的心中不断的就像圣灵一样，就是不断的感动我哈。因为有一句话是说，常思想上帝的话是智慧的开端哈，所以我觉得无论我们处在哪里，绝对不要忘记上帝对我们说的话，每一次说话就每一次更新自己这样子。那透过这一周的复活节，我刚刚有一个瞬间也提醒自己，我的灵命有没有再次更新，我的灵命有没有跟着上帝一起从跟着耶稣一起复活，这是我今天最大的感动。谢谢。那去年十二月份我就有来过了，那就是自己有团契的生活习惯，所以在去年十二月份就有些提前的来这个教会，跟团契一起生活，然后也有很高兴也有几次可以参与这样子的聚会。那怎么讲呢？就是突然叫我上来讲话，我也不知道脑袋就是空白。